Mereka yang kehilangan pasport antarabangsa akan didenda. Tindakan tegas Jabatan Imigresen itu bagi memastikan masyarakat lebih bertanggungjawab terhadap dokumen berkenaan. Menurut Ketua Pengarah Imigresen, Datuk Seri Mustafa Ali, pihaknya telah berbincang dengan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang juga Menteri Dalam Negeri dan telah mendapat persetujuan mengenai pelaksanaan denda tersebut. Sebuah jawatankuasa juga sudah ditubuhkan bagi membincangkan mengenai pelaksanaan denda itu. Sebelum ini, rakyat Malaysia yang kehilangan pasport antarabangsa hanya perlu membuat laporan polis dan memohon penggantian tanpa didenda. Cadangan mengenakan denda kepada pemegang pasport antarabangsa itu juga bagi mengelak pembaziran kepada Jabatan Imigresen. Denda kehilangan pasport. Sebab apabila kita tahu bahawa pasport ini mempunyai nilai-nilai yang tinggi dan memang melibatkan kos kepada Jabatan Imigresi Malaysia, maka kita nakkan orang yang memiliki pasport bertanggungjawab menjaga pasportnya. Selama ini tidak ada satu penalti pun dikenakan berbanding dengan kehilangan kad pengenalan. Bagaimanapun tarikh tempoh pelaksanaan itu akan ditentukan kemudian. Mulai 1.8 sahaja. Jabatan Imigresen juga akan memperluas penggunaan sistem Stolen and Lost Travel Document, SLTD, di semua lapangan terbang antarabangsa bermula 31 Mac tahun ini bagi mencegah penyalahgunaan pasport yang telah hilang atau dicuri. Datuk Seri Mustafa bercakap dalam sidang media selepas Majlis Perhimpunan Bulanan JIM dan Amanat Tahun Baru 2017 di Putrajaya.